Usahawan kosmetik Muhammad Sajad Kamaruzaman, 36 tahun atau Sajad, dipercayai sedang bersembunyi di Thailand selepas menghilangkan diri susulan waran tangkap dikeluarkan di mahkamah. Sajad dikenakan waran tangkap selepas gagal hadir sebutan semula pertuduhan berpakaian wanita di Mahkamah Tinggi Syariah Shah Alam Selangor. Sumber memberitahu bahawa Sajad kini sedang bersembunyi di Thailand. Ditanya bagaimana dia lolos ke negara jiran itu, sumber itu bagaimanapun tidak mendedahkannya. Menjadi persoalan sama ada Sajad menggunakan laluan tikus untuk keluar dari Malaysia ke Thailand ataupun dia menggunakan pakej pelancongan yang membenarkan pelancong asing memasuki negara berkenaan selain kunjungan perniagaan. Sementara itu, Ketua Polis Negara Tan Sri Abdul Hamid Badur ketika dihubungi mengesahkan bahawa Sajad kini sedang berada di negara jiran, namun beliau tidak menyatakan negara dimaksudkan. Ya, dia kini berada di negara jiran, cuma saya nasihatkan kepada dia pulang dan pergilah ke mahkamah. Sebelum ini melaporkan Jabatan Immigration Malaysia JIM sudah berkongsi maklumat berkaitan usahawan kosmetik Muhammad Sajad Kamaruzaman, 36 tahun atau Sajad, yang didakwa berkemungkinan sudah berada di negara jiran. Ketua Pengarah Immigration Datuk Khairul Dizaimi Daud dilaporkan berkata bagaimanapun pihaknya tidak akan mendedahkannya kerana dikhuatiri mengganggu siasatan. Muhammad Sajad mencetuskan kontroversi baru-baru ini apabila ia memuat naik video mahu keluar daripada Islam selepas menghilangkan diri susulan waran tangkap dikeluarkan di mahkamah terhadapnya berhubung kes dikendali Jabatan Agama Islam Negeri Selangor JAIS mengikut Seksyen 10 Enakmen Jenayah Syariah Negeri Selangor. Dan jika anda sukakan video ini, jangan lupa tekan button subscribe, bell notification, like, comment and share.